Okey, selamat sejahtera kepada semua warga Malaysia, terutamanya kepada rakyat Negeri Sembilan. Okey, saya Ganesh. Okey, saya buat video ni khas untuk Dato' Seri Muhammad Hassan, Menteri Besar Negeri Sembilan. Okey, saya pun seorang penduduk Negeri Sembilan juga, Seremban. Saya mengucapkan tahniah atas kemenangan tanpa bertanding rantau N27. Okey, kita tahniahlah atas kemenangan untuk Dato' Seri Muhammad Hassan. Okey, saya nak tanya Dato', ini menang tanpa bertanding ini ataupun menang tidak tahu apa itu malu? Okey, orang yang nak bertanding itu sudah ada di kawasan itu, tapi dia tak bagi masuk, katanya dia tak dapat masuk. So ada tak kemenangan ni memang buat Dato' happy, atau sebenarnya untuk kita semua Dato' malu pasal Dato' Hassan ni sebenarnya Menteri Besar Negeri Sembilan. Dato' sebenarnya kena cabar lawan, cukup lawan. Lepas perlawanan tamat itu, kalau Dato' menang, itu dikatakan kemenangan. Tapi Dato' kalau menang macam tu, Dan pun malulah. Orang sebelah kata, apalah kau punya Negeri Sembilan punya Menteri Besar tu, orang sudah ada nak bertanding sana, tak berani, tak bagi masuk. Menang apa ni? Malu. Kalau boleh tu tanding lah Dato'. Tanding. Tanding, menang. Baru itu kemenangan yang betul, jujur, ikhlas, amanah. Ini tak menang, tak lawan apa pun, baru malulah Dato'. So, okey lah. Ada satu sepandai-pandai tupai melompat, akhirnya jatuh ke tanah juga. So, kalau boleh itu, janganlah jadi tupai. So, saya punya nasihat ni Dato', jangan marah. Walaupun Dato' ni Menteri Besar, okey, saya memang hormat. Tapi yang saya tak puas hati tu, Dato' menang macam tak buat kita happy lah. Tunggu sampai 9 hari bulan, kita lawan, tengok siapa yang menang nanti. Baru itu fair, itu baru gentleman. Ini macam tak gentleman lah. Okey, untuk orang-orang yang tengok video ni, tolonglah share sampai Dato' Seri Muhammad Hassan kita ni tengok apa dia punya komen. Okey, apa dia punya komen. Jomlah Dato', jom. Kita pun nak tengok kuasa Dato' macam mana, kuat ke tak kuat. Okey, saya harap-haraplah Dato' faham. Kalau boleh share video ni semua orang, supaya Dato' boleh terima. So, jomlah Dato', kita menang. Itu apalah Dato', kita menang kali ni, mau? Kalau kita mau menang, jom kita tanding. Terima kasih.